miles. Keep left on I-88 East. Hey, cool. Kita ada kira tak kira tu lah, weh. Okay, bapa lah. Berapa kira tak tak lah, baik. Berapa kira tak lah, baik. Berapa kira lah. Keep left on I-88 East. Kita ada kira, tak kira tu lah. Awak berkembang hilang, berkembang hilang, berkembang hilang.